kita berdiri untuk bacaan ikrar kejohanan. Majlis menjemput adik putri Zara Sofia binti Suhaiman untuk menyerahkan skrol ikrar kejohanan kepada pembaca ikrar. Dipersilakan. Bahawa kami murid-murid sekolah kebangsaan Almajaya dengan ini akan mengambil bahagian sukan kali ini dengan penuh disiplin semangat dan patuh bagi mempertingkatkan sekolah mutu sukan sekolah ini. Majlis sekali lagi menjemput adik putri Zara Sofia binti Suhaiman untuk menerima semula skrol ikrar kejohanan sukan tahunan sekolah kebangsaan Almajaya kali ke-25. Majlis merakamkan ucapan terima kasih.